ماي يفاجأ ها كلامك منا يا بيمجي ليه كده سيد جوجو لما ريبا توا كده أنا يقول كنا هاي بروف تينس نبي أنا توكل وانا ناتي كده مني بلا كلام يا بيل أنا توا لما توكل هاي بدينا نرمي لمن سكولين شباب هنا كلا بوبسا موكل هذا كنا كلام يا كده كده توايا أتما توا بيا نكنا يومي فينا بوي كلي بسانا كلام يا كلا مري ولا Mwema, yaibia hiyo huo tisa kumari Yaibia hiyo huo Mwechonjo, mwema teka na angwa mwaya Mwamiye na moko Na kwa anake tetikaro wetu huo Na kwa anake makero hali ya dame rati hili Yaro bero utako, mwere bero bero wetu la country Yeah Oh, Miss Musan, not to do the peace you done Walk away from trouble when you can. And you mean you weep if you turn the other cheek. I hope you're old enough to understand. Son, you don't have to fight to be a man. Thank you, and again, I'll put you up with the metro. We don't want to come to the country where my brother can have a Muraya. It's good, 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 it's good. Kami akan ada mula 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 makelia. Atau bukan dia pula. Tidak bila tu. Tidak bila tu. Yang aku mula nak kini jadi bermula kau ada. Asanti. Dia nama my friend dia hari hari Kevin. Nanti mula dia Kevin Kamau. Orang ini director apa news? Di mana ini? Betul mana mana? Mana? Eh, orang pada buat okay. Very nice. Ni jangan untuk na di director. Ni ni negara mana mana? Jepun. Itu kan nama nama dua hari dua hari. Sajen sana. Asanti, asanti. Mungkin mau lihat lagi orang. Te alatome, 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 alatome. Kuma kuda tu berfirman. Great ones. Itu apa Korea? Zimmerman. Kalau kamu layak. Ya kami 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 kami. Ya kami. Nada kalau nada kalau tu dia tu kalau tu kalau tu kami kaji juga. Nada mak orang asyik itu jangan. Ubi mana lagi mu? Nada kemai sih sahaja orang asyik itu jangan mana kita kita mesti. Alatau nama mulai happy ya mulai happy alatau tu. Happy aku orang yang lain. Daruja daruja. Mana ya? Yang kuliah. Dalam hari ini kita ada daruja kontraktas. Kita itu nak buka. Kita nak bersikul dengan Nairobi, nak Kirifi. Kita pernah ada di Facebook ada daruja kontraktas. Nah, dah leh kita ada bambu ayam kuli. Siapa siapa main berapa? Asyik main tu daruja. Macam apa kita menyuruh? Nanti menyuruh dengan berlin kuli yang mana? 0799. Oh ya, daruja. Ya.